Hello, assalamualaikum guys. Hari ni aku akan pemain Horizon Horizon Zero Dawn. Allah, berita sasa pula dah. Horizon Zero Dawn. Apa nama tempat ni ah? Ha, tu ada dekat situ The Grave. Grave kot. Kurang lah bunyi janji sama macam tu. Okey lah tu. Okey. Let's go. Sekejap kita kutip benda-benda lah ni dulu. Okey. Okey. Let's go. Oh, gila. Bapak besar tu dia punya robot. Macam mana nak kill robot ni? The Eclipse. Tampering with a metal devil. They don't think they can wake it, do they? Watch out! Watch out! Boom! Gila. Ah, kita pun tengok. Masih aku tengok sama-sama. Macam mana aku nak kena pergi bunuh? Matilah balu ikut, matilah, matilah, aku jangan mati kali ni aku. Shit. Shit, aku tak mau mati, aku tak mau mati. Mati. GG. Sire GG. Aku tak pasal kat situ ada orang. Aduh, kantoi lah. Alah, susah betul. Macam mana aku nak lawan robot besar tu lah. Try guna. Another collision, and this one can move. Let's go, let's go. Kat situ ada orang tadi. So aku terlewat. Memang benda robot ni nampak lah aku kan. Oh, let's go, let's go. Tak lagi dia pergi sebelah sana dulu. Mati lagi. Lari. Belum aku dibunuh. Lari. Baik aku lari. Shit!
2 hours later. Dia nak mati dah, dia nak mati dah. Berapa kali keluar dia ni?
Dia macam-macam. Oh. Oh, penat. Berapa kali aku main jalan ni? Okay, thank you guys. Kalau hampa suka video ni, boleh like and comment. So, kalau hampa suka aku punya channel, boleh subscribe channel aku. So, hampa boleh share dengan kawan-kawan hampa. So, ikutlah. Macam tu. Thank you. So, kalau hampa nak follow aku dekat Instagram, aku ada letak link dekat bawah description nanti. So, hampa boleh follow aku dekat situ. Subscribe dah. Subscribe tu channel. Hampa boleh follow aku dekat Instagram. So, Twitter pun aku akan letak dekat description bawah. So, kita akan jumpa di next video. Bye-bye. Assalamualaikum.